Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan. Bertemu lagi kita di Kaki Tikam Efek. Alright. Video kali ni, minggu ni adalah minggu yang keberapa dalam bulan 7 ni. Saya dah dua minggu saya tak buat video sebab busy sikit ramai yang PM saya pasal tak ada weekly forecast ke minggu ni. Minta maaf lah sebab busy dengan kerja. Sebab saya bukan full time trade, saya part time trade ni. Berkenaan GMIH masih ada lagi yang orang cakap save rebate. So rebate yang menarik. Siapa yang nak buat rebate tu boleh PM saya lah. Saya akan bagi cara-cara dan saya untuk aktifkan rebate yang banyak juga. Tak apalah. Siapa yang berminat tu boleh PM saya tentang rebate tu. Kalau siapa yang tak minat tak apa, saya tak paksa pun. Weekly forecast minggu ni kita saya banyak kepada cross pair saya rasa minggu ni tak apalah, kita tengok dulu pair yang pertama, pair GJ. Sepanjang 2 minggu yang sebelum ni saya tak buat weekly forecast. Saya banyak trade GJ dan GU. Sebab apa? GJ dan GU ni ada satu orang cakap complete structure BBMA lah di time frame weekly. Sebab apa? Di sini ada extreme, sini ada TP wajib, market membuat MHV, diteruskan dengan candle arah kukuh buy, dan di sini dia bagi re-entry buy. Panjang 2 minggu ni saya banyak trade GJ dan GU. Tak apa. Minggu ni juga saya rasa saya nak continue GJ dengan GU ni sebab saya nampak cantik lagi Tak apa, saya padam dulu. Setup masih setup yang sama Kalau kita tengok kat sini, berkemungkinan dia akan buat lagi re-entry di MACD ataupun di MA510 low Dekat sini zone-zone dia lah. Sebab apa dia dah kena dekat sini. Target saya bila dia entry ni, berkemungkinan sinilah target saya dalam 40 atau 20 pip top BB Kalau market ni adalah weekly, kalau market turun dekat area ni, kita tengok daily. Pastikan daily tak ada momentum buy, momentum sell. Sebab apa? Dekat sini pun daily ada candle arah kukuh buy dekat sini. Satu candle arah kukuh buy. Ni candle arah kukuh buy di daily. Candle signal yang sama untuk weekly Sebab apa? Dia buat candle arah kukuh buy. So dia dah buat re-entry buy dekat sini, dan market membuat sideways sebanyak dalam lebih kurang 9 hari So kat sini dia nak try break MA50, tapi dia tak berjaya break MA50. So dia still main dengan antara MA low dan MA high. So let's say lah, kalau dekat weekly ni dia turun sampai MA510 low, saya akan continue buy. Tapi pastikan dekat daily ni tak ada momentum sell. Maksudnya tak ada signal ataupun setup yang berlawanan di daily. Kita tengok di H4 pula. Apa kita nampak di H4 ni? Sini ada candle arah kukuh buy, sini ada candle arah kukuh sell yang dimatikan macam berbalas pantun buy, candle arah kukuh sell. Dia buat buy balik, dia buat sell. Dan di sepanjang ni adalah sideway yang sama dengan daily tadi. Mungkin dalam 9 hari saya rasa sideway tu. Tak apa, sebab ni dia ada candle arah kukuh buy. Let's say lah market buat re-entry buy. Kalau kita re-entry sell. Kalau kita nak sell, kita pastikan di H1 ni. Kita tandakan dulu re-entry sell di H4. Pastikan di H1 ni tak buat signal ataupun setup yang berlawanan. Tiba-tiba dia buat setup candle arah kukuh buy. So saya akan buy dulu di H1. Saya buy di H1 mengikut di daily dan weekly. Sebab apa? Daily still dalam zone buy. Maksudnya di re-entry dia try nak break tapi tak break. Di weekly ni dah memang dah beberapa minggu dah dalam keadaan re-entry buy. So saya akan fokuskan buy di GJ.
paling cepat saya nak masuk di H4 H1. Kita tengok lah candle buka esok apa yang terjadi pada candle ni. Kalau dia buat candle arah kukuh buy, saya akan tunggu re-entry buy di MA510 low. Dan re-entry buy di MA510 low tu dekat sini confirm lah dia akan reject mid BB ataupun dia akan berada di dalam zone MA low. Okay, let's say lah kalau dia turun dekat area MA510 low weekly, pastikan di H4 daily ni dia reject low BB. So maksudnya dia tak buat momentum sell. So maksudnya weekly dah bagi re-entry buy, H1 daily reject low BB ataupun dia tak buat momentum. So maksudnya dia bagi satu setup yang sama dengan weekly. Dan di H4 ni bila dia turun kat weekly tu berkemungkinan akan ada satu extreme buy. Pastikan extreme buy tu complete. Dan di H1 ni bila turun dekat weekly punya MA low, confirm akan ada complete setup extreme HV, kena arah kukuh dan re-entry buy. So kita boleh fokuskan buy kepada GBP, JPY ataupun GJ ni. Okay, kita tengok pula GU. Okay, GU. Macam biasa kita buka weekly lah. Sebab apa? Weekly. Okay, GU lebih kurang ya setup dia. Extreme buy dekat sini, TP wajib, MHV buy, candle arah kukuh buy yang break sekali MA50. Dan sini adalah kawasan re-entry buy. Okay, kalau saya buy ni saya akan main MA to MA lah. MA to MA maksudnya MA high, MA low, kita entry kan MA high. So maksudnya dia dah bergerak kat sini. So esok dia buka, tak tahu kat mana. Kalau tak ada gap, okay lah dia buka sama dengan weekly punya close minggu lepas. Okay, so saya akan fokus kepada buy juga. Oh sorry, dekat sini ya. Oh baru load. Okay, maksudnya dia dah sampai dekat sini MA high. Okay, kalau dia turun bagi re-entry ya, kat sini zone ni, zone re-entry di weekly punya MA low, re-entry buy. Okay, daily wajib reject low BB. Sama juga macam di GJ tadi, lebih kurang ya, tak ada banyak perubahan pun pada GJ ni. Okay, sama juga. Okay, kat sini ada candle arah kukuh buy. Ini kawasan re-entry buy. Dia nak cuba break MA50 tapi tak berjaya. Okay, so saya akan fokuskan kepada buy ya. Di weekly adalah zone ni. So mungkin jauh nak sampai. Kalau dia turun tu mungkin di daily ni akan sampai di kawasan low BB. So pastikan daily tak ada momentum buy, momentum sell. Maksudnya tak ada setup yang berlawanan dengan weekly. Di H4 kalau macam ni keadaan, kalau dia turun dekat weekly punya re-entry tu kat zone hijau ni, berkemungkinan H4 akan terjadinya extreme buy, complete extreme buy. Dan pastikan di H1 bila dia berlakunya re-entry buy di weekly tadi tu, H1 pastikan ada complete setup extreme MHV, candle arah kukuh dan re-entry buy. So maksudnya kesemua time frame yang kita tengok tu ada complete setup untuk kita buy. Okay, itu untuk GJ dan GJ dan GU. Okay, benda yang sama GJ dengan GU lebih kurang kita nampak sama lah. Kita tengok satu lagi pair pula. Kita try UJ. Lama dah tak layan UJ. Ada UJ tak? Okay, okay, UJ ni sebab saya ada entry, so kacau, kita tengok lah. Okay, kita tengok AUD CHF. Try lah. Kita try tengok AUD CHF. Lama dah saya tak ni. Alright, AUD CHF. Okay, weekly. Tengok weekly. Alright. Kalau kita tengok dekat sini AUD CHF, satu candle arah kukuh buy. Ini ya, candle sebatang, candle yang besar yang break sekali MA50. So dia belum bagi lagi re-entry buy di weekly ni. Sepanjang berapa minggu, sebulan lah dia buat candle arah kukuh buy ni.
1, 2, 3, 4, 5, 6 batang dalam sebulan lebih. Belum bagi re-entry buy. So tempat terbaik saya akan tunggu adalah re-entry buy di weekly. Re-entry buy di weekly AUD CHF di daily. Okay, confirm daily akan reject MA50 dan ataupun reject low BB. Kalau dia cross MA50 ataupun dia break MA50 ataupun dia buat momentum sell di daily, so saya takkan buy lagi ya. Saya takkan buy lagi. Saya akan tunggu MHV di daily. Okay, dia buat extreme, kita tunggu complete extreme dulu. Okay, kalau dah macam ni dekat daily, dekat H4, kalau kita tengok pasti akan berlaku extreme buy lah. Bila market turun kat sini, dia akan berlakunya extreme buy. Untuk support di weekly punya re-entry buy, H4 mesti berlaku extreme buy. Dan H1 tak lain tak bukan complete setup extreme buy, MHV buy, candle arah kukuh buy dan re-entry buy. So dekat situ cantik untuk kita buy, untuk kita fokus kepada weekly punya re-entry ya. Okay, ini untuk AUD CHF. Okay, kita try tengok cross pair yang lain. Cross pair tengok. Apa lagi? Okay, Kak J. Kita tengok Kak J. Try ya. Ada cantik tak? Setup cantik. Ni yang saya buat weekly forecast ni, kalau saya tengok, memang saya akan entry ya. Saya akan entry. Ada sikit yang banyak adalah. Okay. Kalau tengok cantik juga. Sama juga extreme buy, TP wajib buy, MHV buy dekat sini. Candle arah kukuh buy yang break sama dengan MA50 dan belum bagi ada re-entry lagi ya. Ini pun dikirakan re-entry sebab sikit je dia sentuh. So zone dia untuk re-entry buy sampai ke MIBB saya ambil. Sebab apa? MIBB dekat juga, so saya akan ambil sampai MIBB. Okay, dalam jarak dia daripada ni MIBB tak bersahun, dah 60 pip lah, 70 pip, yang 193. Okay, so saya akan tunggu bila keadaan macam ni, bila dia turun buat re-entry buy di weekly. Sama tak? Sama, lebih kurang macam pair-pair yang saya buka sebelum ni. Pastikan reject reject low BB. So maksudnya tak ada momentum sell. So tak ada. Di weekly bagi setup buy, di daily tak akan buat setup sell. So maksudnya di weekly bagi setup buy, di daily kena bagi setup buy juga. So maksudnya tak ada setup sell, maksudnya tak ada momentum sell lah. Momentum sell dekat sini, kalau ada momentum sell dekat sini, hold dulu untuk entry buy di weekly. Okay, H4 mesti buat extreme yang complete. Maksudnya extreme ada reverse candle, retest candle dan TP wajib. Okay, so itu dah extreme yang complete. Di H4 dia, di H1 mesti berlakunya topik setup BBMA, extreme, MHV, kena arah kukuh dan re-entry. Bila berlaku kena arah kukuh, masuk dekat re-entry di H1. Itu paling cepat. Tapi sekarang ni saya lebih suka kepada entry di H4. Setiap 4 jam saya akan entry. Nak selamat lah, sebab H1 ni terlalu cepat dia punya pergerakan. Kadang-kadang dia boleh berubah setup tu kejap sangat. So saya prefer guna H4 punya entry. Okay, Saudara berapa dah? Ada 4 pair lah. Rasa macam dah banyak lah. Tak apalah, saya tengok satu lagi pair. Kita tengok cross pair lah. Tengok cross pair yang mana yang rasa cantik sikit. Ya, kita tengok Euro UAD pula. AUD, sorry. Euro dan Australia dollar. Okay, macam biasa kita akan buka weekly dulu lah, apa-apa pun. Weekly. Okay, weekly dalam keadaan downtrend macam ni, berkemungkinan dia tengah buat re-entry sell re-entry sell. Ini ada kena arah kukuh, ni betul saya kena arah kukuh, ni dia baru nak buat re-entry sell. Okay, kat sini re-entry sell Euro AUD di weekly. Tengok daily. Okay, bila dia buat re-entry sell di daily ni, pastikan tak ada momentum buy di daily, ataupun dia naik reject MA50. Sebab sini ada MA50 lah. Satu orang cakap line yang paling kuat lah untuk dia reject.
So weekly bagi re-entry sell. Daily pastikan tak ada momentum buy. Sebab apa? Kalau daily buat momentum buy, dia berlawan dengan setup di weekly. So kita nak selamat, prevent dia untuk kita nak loss ke, kita jangan masuk lagi lah re-entry sell di daily tu. Sebab apa? Kalau daily re-entry sell di weekly. Sebab apa? Di daily bagi momentum buy. Okay, H4 sini ada extreme sell. Okay, TP wajib naik buat MHV. Okay, H4 sekarang ni okay, dalam keadaan ni dalam keadaan re-entry buy. Berkemungkinan dia akan buat re-entry buy dulu untuk dia naik, dia completekan weekly punya re-entry sell. So ada juga orang tanya saya, kalau macam ni boleh ke nak buy? Saya cakap boleh nak buy, tapi kena pandai tahu kat mana keluar. Tapi saya nasihatkan jangan lawan trend besar. Sebab apa? Sebab bahaya. Kadang-kadang dia turun terus, okay? Tapi kadang-kadang saya masuk dekat sini, tapi saya entry MA high, kita exit MA low. Saya entry MA low, saya exit MA high. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, berkemungkinan dia akan naik dulu mengikut di weekly nya. Dia akan naik buat re-entry sell di weekly. Okay, di H1 berkali-kali dah. Okay, extreme dimatikan extreme. Okay, ni re-entry di MA50 mid BB, tak ada kena ada kukuh sell lagi. So berkemungkinan dia akan naik balik untuk Euro AUD. Okay, so maksudnya di GJ tadi untuk cari peluang buy. GBP USD GU sama juga, cari peluang buy. AUD CHF sama juga, cari peluang buy. Kat JPY sama juga, cari peluang buy. Hanya Euro AUD saja untuk cari peluang sell. Okay, saya rasa cakap itu saja untuk kali ni. Yang mana setup masuk dulu, saya akan masuk. Setup yang sampai dulu saya akan masuk. Saya tak tunggu pun yang mana ni. Yang mana masuk setup sampai dulu, saya akan berdal ya. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.